bersama dengan narasumber kita pada hari ini akan menjawab pengisian ataupun soalan-soalan yang bermain di minda kita. Bertajuk Sayangi Diri Sendiri bersama dengan Yang Mulia Tuan Haji Aminur Hazim Haji Osman, pakar motivasi yang sudah pun berada di sampai pagi untuk edisi pada hari ini. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Tuan? Baik, alhamdulillah. Apa khabar kita? Alhamdulillah ya. Terima kasih Tuan. Ya, apa pun terima kasih kepada Tuan Haji kerana sudi datang ke Siaran Pagi, dan ini rasanya kali kedua ni Tuan. Ya, alhamdulillah. Saya rasa dengan Tuan juga ya pada sebelum ini saya juga bersama dengan Tuan ya. Tapi kita membawakan tajuk yang berlainan. Tapi untuk hari ini kita berbicara mengenai dengan sayangi diri sendiri. Jadi betul kata Tuan. Cara kita menyayangi ini adalah dengan kita ni menghargai, menjaga, menghormati, kan Tuan? Ya, betul lah Tuan antaranya. Tapi mengapa perlu Tuan untuk kita ni menyayangi diri sendiri? Yes. Kenapa perlu menyayangi Tuan? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Soalan itu memang soalan yang agak susah untuk dijawab. Dan ia susah juga cuma datang ni ke menyayangi diri ada. Bukannya mudah. Dan insyaAllah sukar juga untuk kita ni kan berbicara secara ikhlas. Tetapi insyaAllah izinkanlah untuk saya berkongsi daripada hati ke hati. Yes, insyaAllah mengenai cara kita ni kan menyayangi diri sendiri ni supaya kita ni kenal diri sendiri ni dengan izinnya Allah untuk menyayangi kita ni. InsyaAllah. Okay? Alright. Kenapa? Sebabnya semua tu layak untuk bahagia. Kalau kita ni mengenal dan menyayangi diri kita ni sendiri tu, insyaAllah Allah akan datangkan kebahagiaan itu. Sebab kebahagiaan ni paling simple, percuma. Sudah tadi bahagia. Kalau kita ni mengenal diri kita ni sendiri. Tapi kenapa lagi di sana? Okay, kenapa? Sebab diri kita ni sendiri ni besar nilainya. Kalau kita ni melihat diri kita ni sendiri, macam wow, Masya Allah, rupa-rupanya Allah berikan dia kepelbagaian nilai yang tanpa tadi sedar. Mungkin ada yang tanpa tadi sedar. Dan antara lain juga banyak kelebihan sebenarnya juga yang Allah akan berikan kepada kita ni, yang kadang-kadang kita ni terlepas pandang dan tadi terlupa. Pasal apa? Kita ni sering lupa untuk bersyukur sebab kita ni sering melihat kelebihan orang lain. Betul. Itu yang menyebabkan kadang-kadang kita ni lupa. Kenapa aku perlu bersyukur diriku sendiri Kenapa mesti? Dan kita ni melihat tadi 3 perkara. Yang pertama tadi nilai yang besar, banyak kelebihan, dan macam mana tadi kan bersyukur. Tadi yang pertama Kenapa? Tadi nilai yang besar. Apa nilai yang besar yang boleh kita ni lihat secara generalnya di sini? Okay. Yang pertama ialah kebolehan diri sendiri itu. Contohnya apa? Yang paling simple saja, kebolehan tu ni, senyum. Dengan menghargai diri sendiri, pagi-pagi kita ni senyum depan cermin pun sudah bahagia. Apalagi kita ni senyum di depan orang ramai. Kebolehan yang secara simple, kecil, tapi impaknya besar di luar sana. Baru sikit ini antara lain lagi kita ni melihat keyakinan diri kita ni. Macam mana kita ni kan mewujudkan keyakinan diri itu lagi? Antaranya ialah macam tadi begitu ada nilai sabar, nilai syukur dan sebagainya. Antara lagi apa nilai besar ni? Ini lagi cantik ni. Yang biasa kita ni dengar ialah akhlakul karimah. Akhlak yang mulia. Masya Allah, rupanya dengan kita ni mengenal diri kita ni tu, kenapa kita ni perlu tahu tu, apanya ada akhlak karimah, akhlak yang mulia di dalam diri kita ni sendiri. Dengan macam mana kita ni mempraktekkan lagi dengan seharian kita ni. Dan automatik Allah akan bagi kebahagiaan itu. Okay. Dan yang antaranya lagi ialah kenapa kita ni perlu menyayangi diri kita ni sendiri tu, pasal kita ni mempunyai ilmu yang bermanfaat. Ilmu ni luas macam-macam ilmu ada. Ilmu antaranya ilmu pendidikan secara formal, ilmu berkeluarga, ilmu kawan dan sebagainya. Banyak. So di sana kenapa kita ni perlu menyayangi diri sendiri? Sebab banyak nilai-nilai yang besar kita ni kena bagi. Okey. Yang kedua lagi adalah kita ni banyak kelebihan juga. Perlu kita ni lihat. So that's why kenapa kita ni perlu sayangi diri kita ni itu, sebab kita ni ada banyak kelebihan. Simple yang biasa kita ni dengar, don't underestimate people So don't underestimate yourself. Kenapa? Sebab banyak kelebihan-kelebihan yang Allah akan bagi arah kita ni kalau kita ni rungkai. Contohnya kelebihan apa? Banyak kelebihan. Contohnya apa? Berjalan ni pun sudah satu kelebihan. Kalaulah kiranya Allah yang bagi kita ni kelebihan untuk berjalan, dan mudah untuk kita ni ke sana dan kemari. Betul sekali. Okey. Dan yang satu lagi, yang ketiga ialah bersyukur.
Ini kadang-kadang bukan memang senang kita ni ungkapkan dengan bersyukur. Tapi macam mana kita ni akan bersyukur itu? Kenapa? Ini simpelnya kita ni boleh hitung kita ni punya nikmat, tetapi bukan masalah kata ni. Insya-Allah supaya katanya akan ada rasa syukur atas nikmat yang Allah bagi itu. Itulah kenapa perlunya kita ni menyayangi diri sendiri itu. Ya, alhamdulillah ya. Itu dah telah pun jelaskan secara ringkas ya. Tapi itu tuan ya, kita ni kadang-kadang terlalu menyayangi orang lain ya sehingga terlupa untuk kita ni menyayangi diri kita ni sendiri. Dan di mana menyayangi diri sendiri ni adalah merupakan sesuatu yang penting ya untuk kita ni punya kebahagiaan diri kita. Jadi persoalannya macam mana untuk cara kita ni ya menyayangi diri kita ni. Mungkin ada cara-cara yang rasa efektif ataupun berkesan itu. Masya-Allah. Insya-Allah dalam kita ni kalau menyayangi diri ni memang banyak caranya banyak cara-caranya dan mungkin dapat dikongsikan sedikit beberapa cara-cara kita ni kan menyayangi diri itu. Maaf jua bukanlah diri ini untuk mengongsikan melihatkan diri itu hebat, tetapi oleh sebab kita ni boleh berkongsi dengan cara-cara macam mana untuk menyayangi diri kita ni ya. Insya-Allah kita ni boleh melihat macam mana kita ni kan menyayangi diri ni melalui sekeliling kita ni. Yang paling simple, paling senang dululah kita ni lihat sekeliling kita ni. Bagaimana caranya? Paling cantik sebenarnya kita ni lihat kita ni lihat kanak-kanak. Kalau kanak-kanak itu kenapa asal tanya ia bahagia selalu? Terlihat bahagia. Tani jumpa kata ni kalau sama kanak-kanak ni macam terasa kita ni terapi, hilang pressure, hilang stres sama kanak-kanak. Walaupun banyak kerenah, tapi hilang juga stres sama kanak-kanak. Kenapa? Kanak-kanak tu mengajar kita ni ia cinta dirinya. Kalau tani lihat kanak-kanak tu ia putin motivasi dirinya tu tinggi. No matter what sama kawan ke siapa, tetap dia cinta dirinya sendiri itu. Di sana tadi dapat melihat sama kanak-kanak itu. Dan antara lain lagi yang dapat tadi lihat macam mana kita belajar daripada kanak-kanak itu menyayangi dirinya sendiri. Antaranya yang ni paling mahal ni. Durang ni jujur ni. Betul. Kanak-kanak ni memang jujurnya. Selalu akan begitu apa yang ia nampak dan apa yang ia lihat. Betul. So di sana sudah yang menyayangi dirinya. Kalau kata ni memang kadang-kadang susah sedikit sebab kita ni selalu suka untuk please everyone dulu, baru kita ni sayangi diri. So tapi macam mana caranya yang sesuai? Okey, tadi sama kanak-kanak antaranya lagi kita ni boleh mempelajari macam mana menyayangi diri ni melalui sekeliling kita ni, melalui of course antaranya ibu bapa kita ni, kawan-kawan kita ni dan sahabat kita ni. Apa yang kita ni pelajari di sana? Antaranya ibu bapa tu mengajar kita ni macam mana menghargai melalui rasa rindu tu. Dan kemudian macam mana rasa cinta lagi. Cinta tu kan kadang-kadang ada ibu bapa melihatkan contoh, tunjuk ajar atau pentingnya kan. So dari sana kita ni melihat macam mana rupanya cara kita ni menyayangi orang. So kadang-kadang kita cakap jaga adik mulai. Tapi kadang-kadang perlu kita ni tahu macam mana cara menjaga. Macam mana cara menyayangi? Macam mana cara menghargai? Satu dengan adanya pengalaman-pengalaman ibu bapa, kawan-kawan, orang mengongsikan. InsyaAllah di sana senang kita ni menghargai dan menyayanginya melalui ibu bapa dan kawan-kawan tadi. Dan antara lain lagi yang mungkin lagi cantik juga, macam mana cara kita ni kan menyayangi diri kita ni sendiri, kita ni boleh belajar melalui alam sekitar kita. Alam sekitar kita ni melihatkan yang obviously kita ni mendengar dan melihat ciptaan-ciptaan Allah ni. Kenapa Allah ciptakan lautan? Sedangkan lautan sendiri ada kelebihannya. Allah cipta lautan rasanya masin lautannya. Ada masinnya. Ada tawarnya. Ada tawarnya, ada kelebihannya masing-masing. Di sana sudah dorang ada kelebihan masing-masing. Macam diri kita ni, kita belajar di sana. Masya Allah, lautan itu ada kelebihannya. Kenapa Allah ciptakan sesuatu itu? Mesti ada sesuatu yang spesial. Sama macam diri kita ni sendiri. Allah ciptakan semua makhluknya dengan kelebihan masing-masing. Tapi macam mana tadi mencari? That's why kita ni melihat tadi antaranya lautan. Dan antara lain lagi melalui tanaman-tanaman juga. Tanaman ini kalau kita ni Bali, ampai sejak memang susah tu akan mengembang. Mesti disiram, mesti dibersihkan juga. Dibersihkan, disemai dan dibaja dan sebagainya. Di sana kita lihat, Masya Allah, di sana cara ia menyayangi dirinya tu. Disayangi dan menyayangi. Kita ni belajar rupanya
kalau menyayangi, dijaga dan sebagainya, boleh mengembang. Sama juga potensi diri kita ni sendiri. Dari macam mana kita ni kan mengasuh potensi-potensi yang ada. Dan antara lain lagi mungkin dapat dilihat melalui sekeliling kita ni makhluk yang Allah ciptakan. Contohnya lah seperti kucing. Kucing ada rasa sayang tu, manjanya tu. Dia sayangkan tuannya dan sebagainya. Di sana kita ni belajar, oh macam mana menyayangi diriku rupanya. Dan sebagainya. So insyaAllah itulah antara beberapa cara kita ni menyayangi diri kita ni sendiri melalui persekitaran kita ni, insyaAllah. InsyaAllah ya. Alhamdulillah ya Muhammad ya. Jadi itulah ya penting untuk kita ni ada cara-caranya untuk kita ni menyayangi diri sendiri. Kita ni tidak perlu tunggu orang lain ya untuk sayang kita ni. Kita ni yang sendiri bertindak macam mana untuk kita ni menyayangi diri kita ni ya. Betul. Dan Tuan, bila kita menyentuh tentang tajuk ini je, menyayangi diri sendiri, ia bagaikan satu tajuk yang mudah sebenarnya. Tapi hakikatnya ia ramai yang membuatkan orang terlupa untuk menyayangi diri sendiri, sehingga kan ada pakar-pakar motivasi perlu untuk memberikan motivasi kepada mereka ini. Jadi mungkin di kesempatan ini Tuan, ada antara pengisian boleh diberikan berkenaan dengan cabaran bagi mereka yang hingga kan lupa untuk menyayangi diri sendiri. Ya, betul. Dan yang somehow kadang-kadang kita ni terlepas pandang. Macam mana kita ni kan menghadapi barang-barang cabaran macam mana ni. Di antara yang paling susah ialah memaafkan diri kita ni. Ya. Itu penting ya Tuan. Memaafkan diri sendirilah. Paling payah tu sebab kita ni melihat diri kita ni tu dari side yang banyak kelemahan. Tetapi rupa-rupanya kalau kita ni lihat hikmah di sebalik sana, Allah bagi datangkan ujian, rupa-rupanya Allah akan bagi kita ni kekuatan di sana. Ya. Di sana dengan memaafkan diri, Allah bagi kekuatan yang lebih tinggi. Dan macam mana tadi menghadapi cabaran-cabaran tadi. Mungkin ia memang banyak caranya juga. Dan antara lain ialah antaranya macam mana cara kita ni menghadapi cabaran-cabaran ni. Of course lah macam mana kita ni mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang paling penting lah. Sebab dengan adanya ujian dan cabaran itu, kita ni realize yang kita ni perlu melihat diri kita ni dan kita ni mendekatkan diri kepada Allah dengan mencari hikmah di sebalik ujian itu. Okey. Dan antara lain juga macam mana juga sebab kadang-kadang dalam kita ni mencari menyayangi diri kita ni sendiri itu ada ujiannya. Contohnya kalau kita ni kan jadi baik, sometimes kadang ada orang cakap kan jadi baik ianya. Kita ni terasa tu pula orang riak kuah. Sekarang jadi ujub aku dan sebagainya. Itu yang perlu kita ni macam mana kita ni menghadapi barang-barang itu. So dengan hikmahnya di sana mungkin atau adalah bisikan yang ditakuti, bisikan yang dah baik. Suara-suara negatif. Suara-suara negatif yang untuk menjadikan kita ni itu jangan terjadi baik. Tetapi kita ni ambil itu sebagai cabaran sahaja. Tetapi itulah antaranya satu dengan dekat dengan Allah, Allah bagi kekuatan untuk kita ni dapat menghadapi cabaran-cabaran ini. Okey. Dan antara lain lagi, macam mana boleh kita menghadapi cabaran ini dengan cara yang kuat lah. Macam mana caranya? Antaranya bersyukur. Simple. Kita ni bersyukur dengan yang sedikit, Allah akan bagi lebih banyak. Simple perkataannya adalah qanaah. Qanaah ni kita ni bersyukur sedikit dengan apa adanya, Allah akan bagi lagi banyak. So artinya ada cabaran kita ni tidak apa-apa. Kita ni bersyukur apa Allah bagi. Tapi macam mana kita ni akan memanfaatkan kepada masyarakat di luar sana. Itulah mungkin antara cara macam mana kita ni menghadapi cabaran-cabaran tadi, dekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan mencari hikmah di sebaliknya dan insya-Allah dengan bersyukur atas ujian yang Allah berikan, kita ini akan dibagi lebih cantik dan lebih baik, insya-Allah. Insya-Allah ya. Jadi itu antara cabarannya dalam kita menyayangi diri sendiri. Dan ketika ini ya tuannya, kita ini lari daripada penggunaan media sosial, di mana menerusi media sosial dia dapat melihat gambar-gambar orang lain dan sebagainya. Jadi kadang timbul rasa macam kita ini terlalu membandingkan kehidupan orang lain dengan kehidupan kita sendiri. Ia macam mungkin ada kelebihan masing-masing. Jadi macam mana untuk kita ni menerbitkan rasa sayangkan diri sendiri tapi tanpa kita ni membandingkan kehidupan kita dengan orang lain. Macam mana? Bagaimana caranya kita ni untuk menghadapi membandingkan, sebab ujian tetap basah pasal social media di ujung jari. Walaupun ibaratnya aku malas ku melihat. Itu kan ada dia blog, unfollow dia. Malas ku follow, malas ku men-scroll tu apa. Macam mana? Tapi macam mana kita ni menghadapi perbandingan tadi.
Di sana kita ni tadi melihat dengan atas rasa syukurlah. Kita ni tidak perlu membanding-bandingkan diri kita ni dengan orang lain. Mungkin itu macam mana caranya. That's why kekuatan dalam hati kita ni. Sebab kita ni lihat balik, hati itu milik siapa? Di sana hati itu milik Allah. Allah membolak-balikkan hati kita ni. Tapi macam mana kita ni kan menetapkan hati itu? Tadi dengan mula-mulanya dengan menetapkan hati dengan Allah dia. Tapi kemudian macam mana lagi menghadapi sosial media yang banyak ujian ni? Antaranya boleh dari side positif dengan kita ni mendoakan yang lebih berjaya di luar sana. Kita ni fikirkan positif kan. So kalau kita ni kepada negatif, ya tetap ada barangan tu. Tetapi masya-Allah ia berjaya. Macam mana boleh ia berjayanya? Kita ambil inspirasinya lah. Inspirasinya. Macam mana boleh ia makin berkembangan ni dan apa nasihat yang boleh aku dapat dari ia dan sebagainya. Mungkin kalau yang tidak tadi kenali, ialah tadi dengan doa. Positifnya kita ni doakan orang yang tadi anda kenal. Kita ni akan dibagi lagi kebaikan itu. Di sana antara macam mana kita ni kan mewujudkan rasa indah membeza-bezakan ini. Kemudian tadi lagi berbalik semula tadi kepada rasa syukur kerana masya-Allah alhamdulillah ya contohnya ada kelebihan tapi kita ni melihat balik diri kita ni. Alhamdulillah Allah bagi aku yang seadanya di sini tapi Allah bagi aku kebahagiaan di sebelah sini. Macam tu. Itulah antara macam mana kita ni menghadapi kalau mengenai dengan perbandingan ni. Especially kalau kanak-kanak lah kalau di sekolah kesian je tu lihat kawan-kawannya dan sebagainya. Wujudlah perbandingan di sana. Dan ia datang arah kata ni. Di sanalah peluang kata ni membagi ia supaya macam mana ia menghargai dirinya, menghargai apa yang ia ada. Bukan saja sosial media kan, kadang-kadang di sekolah lebih dekat. Dan sosial media pun sama juga pulang tu kadang-kadang kanak-kanak mengagak. Kadang-kadangnya ia begitu kawannya ada ni, ia mau jualnya. So macam mana di sana peluang kata ni mendidik dan mengajar supaya ia tahu macam mana menghargai dan menyayangi. Alhamdulillah. Jadi penting juga ni Muammar dan juga penontonnya dengan adanya tajuk ini sebenarnya membuka minda kita dan juga mata kita pentingnya untuk kita ni menyayangi diri sendiri. Kadang-kadang kita ni terlalu fokus kepada kepuasan orang lain Kita ni lebih kepada cuba untuk mengembirakan orang lain sedangkan kita ni indah. Jadi mungkin itu ada salah satu juga ni untuk kita ni sentiasa kadang-kadang ada waktunya untuk kita ni mengatakan tidak kepada orang lainnya. Ini adalah untuk untuk kebaikan diri kita ni jua kerana kita ni sering saja untuk mengembirakan orang lain ni macam merupakan satu keperluan. Tapi sedangkan perkara itu kita ni bercakap indah. Betul. Tapi begitulah Tuan juga kalau dikongsikan seiring dengan peredaran zaman ataupun seiring dengan peningkatan umur. Kalau tadi yang Tuan kongsikan tadi kanak-kanak mereka lebih menghargai, lebih menyayangi diri mereka sendiri. Tapi bila kita meningkat dewasa, terutama sekali bagi kaum lelaki, kita ni mempunyai tanggungan-tanggungan yang tersendiri. Mungkin baginya perlu memilih yang mana satu untuk kehidupannya. Adakah untuk memilih kepada menyayangi keluarganya ataupun menyayangi dirinya sendiri. Jadi dalam masa ataupun dalam situasi berkenaan, apakah antara mungkin nasihat daripada Tuan pilih untuk dirinya ataupun untuk menyenangkan keluarganya. Masya Allah, ini yang selalu memang terjadi di kehidupan kita ni. Bukannya senang dah. Kalau pilih sini, sekarang sini, sekarang itulah kalau contoh Ammar sendiri seorang ayah antara bahagian diri sendiri ataupun anak-anak mungkin. Jadi macam mana itu? Macam mana kita ni membalancekan keadaan ini. So di sini kita ni melihat balik macam mana didikan yang perlu kita ni lihat role model tadi siapa? Of course lah our prophet, our Rasulullah SAW. Macam mana yang mendidik kekeluargaan itu dan macam mana nasihat kita ni dalam kekeluargaan, sakinah, mawaddah, warahmah. Macam mana caranya tu? Sekarang pilih sini merajuk. So di sanalah contohnya sebagai seorang lelaki tanggungjawab sebagai dasar fitrahnya lelaki ini adalah seorang ketua, leader. Macam mana leader ni boleh membalancekan keadaan. Okey, kata ni tahu masalah isunya macam mana, kata ni settlekan mengikut keadaan. Contoh tadi memilih antara isteri ataupun keluarga. Okey, apa isu yang terjadi di sana? Tani lihat dulu isunya. Kalau tani dia tahu isu, pilih-pilih saja. Betul. Something wrong juga kan. So mungkin kalau pihak isteri ada kekurangan di sana, dijelaskan, dinasihatkan dengan cara baik. Kalau di pihak keluarga pun ada kekurangan, dinasihatkan juga dengan cara baik. Dengan cara yang lebih sesuai lah. So di sana kita ni ada memilih mana-mana sebenarnya. Okey. So di sana nampak macam mana kita ni kan menyayangi diri kita ni sendiri. Okey.
So itulah antara cara-caranya lah, insya-Allah. Ya, alhamdulillah ya. Yang penting adalah untuk kita ni melihat dari sudut yang positif ya. Mana yang perlu ini kena pilih. Yang penting adalah untuk kita ni sayangi diri kita ni terlebih dahulu sebelum kita ni menyayangi orang lain ya. Betul. Baiklah, untuk akhirnya mungkin dapat juga dikongsikan ya antara kelebihan bagi seseorang yang mengerti untuk menyayangi diri sendiri, tuan. Silakan tuan. Okey, antara kalau kita ni lihat apa kelebihannya, spesialnya kalau kita ni dapat sudah menyayangi diri kita ni sendiri tu macam mana. Okey, sebelum itu dikongsikan dulu perkataan yang quite nice juga dia punya quote satu. Serendah-rendah orang adalah yang merasa dirinya lebih tinggi. Dan semulia-mulia orang adalah mereka yang merendahkan diri di depan orang lain. Itu antara yang boleh kelebihan yang ada. Sebab semulia-mulia orang di sana tadi katanya adalah ia boleh mengatakan merendah diri di depan orang. Bukan senang toh. Kita ni kan mengatakan rendah diri di depan orang lain. Okey. Dan antara apa kelebihannya ialah yang pertama, of course, kalau kita ni sudah menyayangi diri kita ni sendiri, secara semula jadinya Allah datangkan ketenangan itu. Sebab tenangan ni dah senang tenang, bahagia. Walaupun ia tanpa wang ringgit, tetapi dah senang tadi dapat. Betul. Dengan kita ni mengenal tadi diri kita ni sendiri, insya-Allah tadi kenal Allah dan Allah datangkan ketenangan itu dengan kenapa? Kita ni dengan rasa syukur atas rezeki yang Allah berikan. Tadi itu yang pertama kelebihannya, dan yang kedua automatik kita ni akan boleh menghargai bukan saja diri kita ni, sekeliling kita ni. Sebab kalau indah kita ni tahu menyayangi diri kita ni, dia kata ni dapat menghargai sekeliling kita ni. Dan yang terakhir, kalau kita ni mengenali diri kita sendiri, akan hadirnya rasa cinta. Cinta tu cuma cinta ni general. So yang paling cantik ialah cinta yang ikhlas. Sebab apa ikhlasan ni bukannya senang dan bukannya murah dan bukannya dapat dijual beli. So dengan mengenal diri sendiri akan hadirnya rasa cinta yang ikhlas. Macam mana boleh ikhlas itu? Kata ni redha atas rezeki yang Allah berikan, insya-Allah. Ya, alhamdulillah ya. Jadi kepada Auda, diri kita ini sangat berharga ya. Jadi mulakan dengan mencintai dan juga menghargai diri terlebih dahulu, barulah kita ni mampu memberikan cinta dan kebahagiaan kepada orang lain. Wah, cukup mendalam itu. Betul. Baiklah, di kesempatan ini tuan mungkin dapat kita ni rumuskan tajuk kita pada hari ini, menyayangi diri sendiri. Jadi silakan tuan. Okey, dapat tadi ringkaskan secara ringkasnya. Cuman dalam menyayangi diri kita ni sendiri ini perlulah dalam kehidupan kita ni. Sebab dalam zaman sekarang ini yang kepelbagaian isu, kepelbagaian konflik dan cabaran dalam kehidupan itu, rupa-rupanya Allah berikan segala-gala itu untuk kita ni tahu sayangilah dirimunya. Sayangilah diri sendiri, dan sudah menyayangi diri sendiri baru kita ni boleh menyayangi orang lain. Contohnya kan, tadi mau orang sayang kata ni kan? Tapi apabila berbalik kepada diri sendiri, belum tadi sayang diri. So that's why kenapa perlunya tadi sayang diri kita ni sendiri, insya-Allah di sekeliling kita ni akan menyayangi diri kita ni dengan cara yang positif, insya-Allah ya. Alhamdulillah ya. Jadi teruslah kita ni menyayangi diri kita ni sendiri ya. Memang dalam perjalanan itu memang banyak cabaran lah ya, tapi itulah yang penting adalah kita ni berusaha, dan bukan untuk siapa-siapa, tapi untuk diri kita ni sendiri sebetulnya. Betul. Baik. Alhamdulillah telah pun kita bawakan bersama satu wawancara cukup menarik kepada kita ni, bertajuk sayangi diri sendiri. Satu tajuk yang cukup simple ataupun hanya singkat saja, tapi memberikan penerangan yang dalam juga, bersama dengan Tuan Haji Aminur Hazim Haji Osman, pakar motivasi kita pada hari ini. Untuk itu kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Haji kerana berkesudian bersama pada hari ini. Semoga memberikan manfaat juga kepada penonton kita ya. Insya-Allah dengan adanya lain kesempatan kita bersua lagi dengan tajuk yang lain ya Tuan. Amin, insya-Allah, mudah diberi masa dan dimurahkan rezeki. Amin, insya-Allah. Berkongsi lagi ilmunya. Adipun insya-Allah aturan Allah untuk kita dapat berkongsi hari ini. Amin, insya-Allah. Amin. Baik, itu assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi